Pada tahun 1980-an, saintis daripada Australia, Barry Marshall dan Robin Warren membuktikan bahawa bakteria boleh menyebabkan kanser terhadap perut dan usus. So, bakteria ni dikenali sebagai Helicobacter pylori. Barry Marshall ni, dia pergi minum bakteria yang dia dah culture tadi, dia dah hidupkan tadi, dia pergi minum bakteria tu. Sebab dia nak buktikan yang teori ni, yang diorang buat ni betul. Selepas beberapa hari dia dah minum tu, dia dah mula dapat simptom lah. Contoh simptom jangkitan Helicobacter pylori ni, biasanya dia akan muntah, dia akan penat, mulut dia berbau. So kita panggil term tu halitosis lah, sebab bakteria Helicobacter pylori ni dia menghasilkan hydrogen sulfide dan compound sulfur yang membuatkan bau busuk tu keluar daripada mulut dia. Siapa yang rasa nafas diorang berbau dan diorang kerap sakit perut, so bolehlah check untuk Helicobacter pylori punya infection, sebab ada banyak dah test-test kit untuk Helicobacter pylori punya ni. Back to the story yang si saintis ni telan dia punya bakteria tu. So dia balik makmal, lepas tu dia check dekat dia punya perut dan dia punya usus sendiri. Terbuktilah bahawa memang betul bakteria tu menyebabkan jangkitan pada usus dan terutamanya pada perut. Dia akan menyebabkan pembentukan ulcer. Dan diorang juga telah menang Nobel Prize disebabkan penemuan punca jangkitan terhadap pembentukan kanser perut. Kenapa Barry Marshall ni dia berani untuk minum bakteria tu? Sebab dia dah tahu untuk jangkitan Helicobacter pylori ni memang dah ada rawatan, iaitu rawatan antibiotik. Adakah kanser ni boleh diubat dengan antibiotik? Okay, jawapan dia tak. Sebab bila kita dapat tahu jangkitan bakteria tu menyebabkan pembentukan kanser dan kita tahu jangkitan tu pada peringkat lebih awal, so kita boleh guna antibiotik sebagai salah satu langkah pencegahan daripada bakteria tu untuk terus merebak dan menyebabkan kanser sel tu jadi lagi banyak lah. Tapi untuk rawatan kanser, memang kita akan fokus kepada kemoterapi. Ada juga virus yang boleh menyebabkan kanser, contohnya adalah kanser cervix ataupun kanser pada pangkal rahim. Virus yang terlibat adalah human papilloma virus ataupun HPV, iaitu HPV 16 dan HPV 18. So bila mana HPV 16 dan 18 ni dia menjangkiti seseorang tu, dia akan menyebabkan lesion, pembahagian sel-sel dekat bahagian situ akan jadi tak terkawal dan dia akan menyebabkan satu tumor lah, kita panggil kanser pangkal rahim. Biasanya kita ada langkah-langkah pencegahan. Pertama adalah vaksinasi Gardasil ataupun Cervarix. Kita perlu buat benda lain juga, iaitu sentiasa lakukan check up lah, ataupun kita panggil pap smear. Check up pap smear tu penting dan boleh dilakukan sekurang-kurangnya 3 tahun sekali. Sakit tak pap smear? Sakit ke tak sakit, tak tahulah sebab saya tak ada pangkal rahim untuk dicek. Pap smear ni boleh dibuat dekat klinik-klinik. Just cakap je, okay, saya nak buat pap smear, memang diorang akan consult lah. Kalau kita terlampau banyak makan fast food ataupun kita makan jajan terlampau banyak, dia akan effect kita punya gut microbiome. So gut microbiome ni boleh diubah kalau kita amalkan pemakanan yang tak sihat lah. Okay, so kalau kita dah terlampau banyak makan fast food ni, macam mana pula? Kita balik kepada pangkal jalan. So pangkal jalan ni adalah dengan makan makanan yang sihat. So makan, rajinlah makan banyak buah, sayur, elakkanlah makanan fast food tu. Tapi kalau rasa nak mengidam sangat nak makan, tak ada masalah, boleh je. Tapi jangan jadikan satu habit.